Amin, Bea. Ini kita biar mumu aja lah. Ini kita biar mumu aja lah. Paham? Paham ya? Bebi Amin dalam tamu ni lah. Mana? Mama dalam tamu ni lah. Nyapi? Nyapi ya? Nyapi nah. Nanti entah dia mumu aja. Dola video lagi piane momo na. Dia momo la ha mi la pa bu na. Kamu siapakah? Amoka. Makan apa? Pakai cuka. Cuba, awak ni. Cici nakap. Pikachu가 Di mana ada Juna? Mana ada mana dulu lah? Video. Dulu. Mana dulu deh. Ya Ami beli. Ambil lah. Oh lainnya terlalu pada gula. Nanti aku tak ambil band dia. Macam ni. Good job. Okay, kita balik. Okay, kita balik. Sorry. Chinami. They are ready. They are ready. Okay.